kembali bersama Pak Ju in the house. Okey geng, hari ni Pak Ju nak makan satu nasi kendang, okay? Nasi kendang. Nasi kendang yang agak rare dalam Pulau Pinang, okay? Iaitu salah satu nasi kendang top 5 lah yang rare dalam Pulau Pinang, iaitu satu lagi, iaitu nasi kendang immigration, okay geng? Nasi kendang immigration. So Pak Ju difahamkan banyak juga lauk-lauk yang rare dekat sana, iaitu salah satunya gulai ayam dia, ayam goreng. Dan satu lagi kan, dia orang cakap agak luar biasa, okey, dia punya telur sotong. Wow. Okay, jom kita nak try, okey, macam mana rasa dia, ada kit ke tak kit, okey. Dan kita akan tukar dulu baju untuk shooting lain, okey. Jom kita. Ayam gulai dah, Ren. Bagi okey, ayam gulai tak apa. Ayam gulai tak apa. Ya. Ayam gulai tak apa. Ayam gulai. Telur sotong. Telur sotong. Yang bodoh. Kuah campur. Banjir. Bendi boleh juga. Oh, banjir lah. Okay, go. Okay. Hai, hai, hai. Pak Ju in nasi kendang. Hari ini Pak Ju makan nasi kendang immigration, geng. Ada ayam gulai. Hari ini Pak Ju makan luar biasa sikit. Sebab ada telur sotong dan bendi, ya. Sedap, ya. Wow. Sotong dia nampak menarik gitu, Pak Ju. Dan mencuba telur sotong. Sedap. Ayam dia, okay? Lembut. Ayam mulai. So, nasi dia pun sampai, kan?
Cik Kendang Immigration ya. Salah satu nasi kandang yang top 5 juga, okay? Legend dalam Pulau Pinang ya. Kalau berat jari dia senang, dekat ya. Belum datang ada dekat sebelah dengan dua tokoh Cina ya. Boleh jumpa nasi kandang Immigration. Mata pun nak syur dah, okay? Makan habis semua anak, okay? Habis semua dah. Mata pun nak syur, okay? Tengok bawah ni, bawah ni lincin, yeah? Lincin. Kenyang pun dah kenyang, kan? Mata pun dah nak rapat, okay? Mata pun dah nak rapat. So kita balik, okay? Okay, geng, saya nak kongsi satu tips, okay? Satu orang tuan-tuan, okay? Bila makan, nasi kita berseri-seri, okay? So, selepas makan pun, nasi kita, pinggan kita kena berseri-seri juga. Caranya, ambil air, letak. Okay? Ambil air, letak. Okay? Ha, satu dua titik pun sudah cukup, okay? Jumpa lagi dalam video-video yang akan datang, okay? Ciao, bye-bye.